ada satu masalah aku nak sebut hari ni. Sebenarnya masalah ni berkait dengan masalah rakyat kita lah. Okey, ramai yang tak sedar masalah ni, dan ada yang sedar dan buat-buat tak sedar, buat-buat tak nampak, buat-buat panas sebelah mata benda ni. Tapi dia melibatkan satu masalah yang bagi aku serius. Dia boleh mendatangkan macam-macam masalah lain selepas terjadinya masalah tersebut. Okey, aku akan ulas sekejap lagi. Intro. Jap. Dah tahun 2020 kot. So, intro baru. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar everybody? Are everybody doing well? Semua sihat? So, ini adalah episod 1 untuk playlist pesan. Bila sebut pasal pesan lah, so ini hari hidup aku lah. Aku rasa pesan ni ialah pesanan. Dia berbeza tau, pesanan dengan arahan. Arahan ialah macam kita cakap, okay, kau pergi buat ni. Itu adalah arahan. Pesanan ni macam ni, kita kau keluar ni jalan-jalan ataupun pergi mana-mana, tiba-tiba kau dapat call daripada bang, daripada siapa-siapa lah, pesankan beli ayam, pesankan beli ikan, pesankan beli air batu. Okay, itu adalah pesanan. So pesanan ni tak semestinya ikut, tapi ini punya pesan harus dipertimbangkan untuk ikut sebab melibatkan rakyat kita. Okey, sebelum aku ulas lanjut, aku nak baca sedikit data yang aku dapat daripada website Miros lah. Okey, statistik ni juga ada juga tambahan daripada JKR, JKJR, PJRN dan juga lain-lain lah. Alright. Sehingga Mac tahun 2019, dekat Malaysia ni ada 30.26 juta kenderaan. Okey, dalam 30.26 juta kenderaan tu dia melibatkan beberapa pecahan lah. So pecahan dia ialah 45.85% ialah motosikal, 47.36% ialah kereta, 0.20% ialah bas, 0.31% ialah teksi, 0.09% ialah kereta sewa pandu sendiri, 4.19% kenderaan barang. Okay, dan juga 1.96 ialah lain-lain kenderaan lah. Statistik untuk jumlah pemandu antara tahun 2005 hingga 2019 ialah seramai 17.07 juta termasuk 560,000 pemandu baru. Okey, rakyat kita ada 32.6 juta lah, tak salah aku lah rasanya. Cuba Google. Okay, bab yang kenderaan dan juga bab nisbah tu aku tak nak perincikan lah sebab ini bukan kelas matematik. Ini ialah episod pesan. Statistik yang aku dapat ni ialah last update 22/7/2019. Isu dia ialah parking sebenarnya. So aku tahu, everybody semua tahu, orang semua tahu parking tu apa. Ataupun nama Malaysia ialah meletakkan kenderaan lah. Okay, korang tahu tak parking tu tertakluk di bawah undang-undang sebenarnya. Salah je parking, kena saman. Salah parking, kena claim. Salah parking, kena tarik pun ada bro. So macam-macam masalah yang datang bila kita buat salah parking. Sebenarnya, itu bukannya benda aku nak ulas hari ni. So, masalah parking tu kena tarik ke, kena saman ke, itu salah kita lah. Sebab apa? Sebab kita parking salah tempat. Apa yang aku nak ulas hari ni ialah apabila kita salah parking, ia melibatkan kemalangan. So, kemalangan ni berpunca daripada kesalahan kita sendiri. So, aku nak korang faham dan dengar betul-betul apakah pesan kali ini. Ini melibatkan parking. Salah parking? Nanya bro, accident. Okey, macam ni. Ramai sejak kebelakangan ni aku tengok yang parking kau suka. Yang jelas terang dan nyata ialah parking di atas garisan putih dan juga garisan kuning lah. Okey, garisan putih dan garisan kuning tu ialah petunjuk
supaya kita tidak mengganggu lalu lintas. Bayangkan kalau kau parking di atas garisan, kau nak mengganggu lalu lintas. Asal boleh je kau ni. Aduh, sakit kepala betul lah. Okey. Tak kira lah yang korang parking tu ialah bas ke lori ke basikal ke motor ke, semuanya tertakluk bawah undang-undang peraturan. Dan juga parking ni dia ada undang-undang dan dia juga ada peraturan. Okey, tolong patuhi undang-undang kalau korang tak nak kena saman dan tak nak melibatkan kemalangan atas kesalahan kita juga kesakitan untuk orang lain. Bukan tak boleh nak parking tau dekat garisan-garisan yang ada tu, cumanya kena tahu lah, tengok situasi dengan tempat lah. Kalau dah bau jalan tu dah dekat dengan premis ataupun dah dekat dengan pembagi jalan ataupun divider apa semua, jangan nak parking. Ia menggunakan bahaya kepada orang lain lah. Parking lah ke tempat yang sepatutnya. Yang paling banyak terlibat ialah motosikal. Okey, gambar-gambar yang korang tengok aku ambil tu ialah gambar yang dekat tempat aku duduk sekarang ni. Okey, aku set home point hanya 10 km tau. Korang tengok berapa banyak gambar yang aku ambil. Ini ialah tak termasuk gambar-gambar yang aku tak ambil sebab garisan tak nampak. Okey, kalau garisan nampak, aku ingat lagi banyak gambar kot. Tadi aku dah bagi statistik untuk jenis dan juga bilangan kenderaan. Okey, sekarang ni aku nak bagi korang tengok statistik untuk kemalangan kematian. Jap. Yang ni bukan 100% kemalangan melibatkan parking. Okey, ini statistik kematian untuk tahun 2019 sehingga bulan Jun. Seramai 3,076 orang mati sebab kemalangan. 1,984 nya ialah motosikal. Untuk tahun 2019 aku boleh dapat full lagi. Okey, untuk tahun 2018, satu tahun 2018, seramai 6,284 kemalangan dan juga melibatkan 4,128 ialah kes kemalangan kematian motosikal. Jap. Ya, korang tengok, korang punya salah mati pun ada tau. Salah parkingnya pasal mati pun ada. Mati bro, mati. Okey, statistik ni dia boleh tahu tadi. Habis. Aku nak pesan sikit kepada pemandu kenderaan 4 roda khususnya. Tolonglah parking kenderaan korang kat tempat yang sepatutnya. Parking kat line putih tu kan tak boleh. Boleh sebenarnya, tapi tengok situasi dan juga tempat lah. Kalau boleh, parking lah lebih jauh-jauh. Jangan biar punggung kenderaan ataupun tayar belakang kenderaan korang tu secah pada jalan lah. Kalau spot tu tak sesuai, carilah spot lain. Tak apalah, letak di depan kedai tu pun, tak ada depan premis ke. Korang parking jauh sikit, boleh bersenam, jalan kaki sikit kan. Korang pun sihat. Ini tak, korang salah parking, bam. Siapa salah? Korang salah? Orang lain? Sakit bro, bukan setakat sakit, mati pun ada. Kalau kena saman pun teruk juga bro. Fee dia, wuih, boleh tahan. Aku tengok kat sini. Okay, yang ni aku ada letak tau dekat dalam aku punya description kat bawah. Korang boleh tengok kadar saman korang yang salah parking. Maaf bro. Wahai Red Malaysia, tolonglah ubah cara kita parking kenderaan. Dah tahun 2020 kot, jangan pandang remeh perkara ni. Yang sebab kita, orang lain dapat sakit. Pada yang nak tengok statistik ataupun data yang lain-lain aku yang aku download daripada website Miros tu, aku sediakan link di bawah, so boleh tengok. So aku ada upload buku statistik kemalangan jalan raya dan juga kadar compound kesalahan jalan raya. Okay, alright, that's it for today. Ada lagi pesanan yang lain mungkin akan sampai dekat skrin korang dalam episod yang akan datang. Okay, pastikan korang teruskan menonton video, tekan button subscribe di bawah, tekan button share, tekan button like, tinggalkan komen kalau korang ada sebarang komen yang rasa boleh membina. Okay, jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum. Peace.